FB ni sentiasa berubah. Banyak prosedur-prosedur yang diubah, jadi kita sentiasa kena upgrade lagi. Tahu benda-benda baru yang kita nak kena, apa yang kita kena buat. Saya kenal Sifu Jamal ni, ramai yang bercerita lah antara dia. Lepas tu, ramai kawan-kawan yang cakap antara Sifu FB yang terbaik. Seminar yang mula-mula saya join dekat PGRM. Masa tu chapter O, kalau tak silap saya, chapter O. Walaupun basic, dia kurang-kurang dia membantu banyak jugalah. Dari segi copywriting, ikut ada-ada format lah sebenarnya. Copywriting ni tak boleh main orang cakap menjual je semata-mata kan. Mesti ada bila masa nak menjual, apa benefit yang kita share. Call to action tu bila nak letak, gambar macam mana. Orang mudah nak membaca kita punya copywriting. Tapi tak boring lah. Bukannya main tulis tapi mengapu. Panjang tapi orang tak faham. Saya nampak masa seminar tu pun banyak benda yang saya tak tahu. Saya rasa kalau apprentice tu lagi banyak lah perkongsian yang saya bakal tahu. Itu sebab saya join apprentice dan mendalami lebih lanjut pasal iklan-iklan di FB. Benda-benda yang kita tak pernah terfikir sebelum ni rupanya ada. Teknik-teknik yang luar jagaan tu banyak. Dulu kos iklan ataupun macam light marketing biasa dapat 30 sen, tapi sekarang insyaAllah boleh dapat 10 sen lah, 10 sen ke bawah untuk per light. Untuk engagement pula dulu biasanya dalam orang cakap 10 sen per engagement. 5 sen tu agak rendah lah dulu. Tapi bila dah lepas belajar ni, dia boleh pergi 1 sen, 2 sen per engagement. Banyaklah banyak menguangkan kos iklan kita. Untuk rakan-rakan atau usahawan luar sana, bagi saya kelas Sifu ni salah satu orang cakap wajib lah, wajib kelas pengiklanan yang wajib datang, sebab dekat situ untuk mengurangkan kos marketing kita. Daripada kita main belasah, tak faham, jadi kos marketing tinggi, keuntungan yang kita dapat pun belum tentulah. Kalau tak apa tak datang tu sangat-sangat rugi lah, buang masa lah. Asyik langgar dinding lah orang cakap.